Dia kata alam Melayu ini bermula daripada Madagaskar sampai ke tanah Melayu, membawa sampai ke Papua New Guinea, Australia, New Zealand, Kepulauan Pasifik, sampailah ke Taiwan. Dan ini dia seorang ahli arkeologi. Masuk Melayu Australia tuh. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indorek TV. Oke guys, hari ini kita masih lagi lanjut, kita melihat ceramah Ustadz Badlisa Alauddin lagi ya guys ya. Ini masih tentang Melayu juga ini guys, karena masih banyak video-videonya yang berhubungan dengan Melayu gitu guys ya. Nah kali ini ada satu videonya yang bagus juga nih kayaknya untuk kita lihat ya guys ya. Nah ini dia ya, judulnya, tajuknya 12 kota Melayu yang hilang. Wah, ini 30 Juli 2022 di-upload baru lah ini ya. Mungkin ini kota-kota atau kerajaan ya, bukan kota, kerajaan ini mungkin ya, kerajaan-kerajaan zaman dulu tuh kan memang banyak kerajaan zaman dulu yang sekarang sudah nggak ada lagi gitu, kerajaan Melayu ya. Dari Thailand, dari mana-mana banyak lah, kan dulu Melayu tuh luas gitu ya guys ya. Tapi nggak tahu lah, kita tengok aja langsung seperti apa ceramah Ustadz Badlisa Alauddin yang satu ini. Dan jangan lupa juga subscribe channelnya Tazkirah Ustadz ini dan official channelnya Ustadz Badlisa Alauddin. Dan langsung aja deh kita tengok ceramah Ustadz yang satu ini ya. Yuk. Indorek. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hasa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalah alal khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi lillahi ta'ala. Allahumma raddina bi qada'ika wa sabirna ala balaika wa auzi'na syukra ni'maika. Ya Allah, jadikan kami redha menerima takdirmu. Amin. Jadikan kami sabar menerima ujianmu, dan bimbinglah kami untuk sentiasa syukur kepada nikmatmu. Amin. Terima kasih yang berusaha Tuan Pengacara Majlis. Yang saya hormati Datuk Zurihan bin Yusof, Ketua UMNO bahagian Kuala Langat. Yang saya hormati ceramah di UMNO nih, pimpinan UMNO bahagian Kuala Langat. Ya. Ahli jawatan kuasa, ketua-ketua cawangan, wanita, pemuda, putri, seterusnya tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin, muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan, moga-moga dirahmati Allah sekalian. Amin. Pada malam ini insya-Allah saya diminta menyampaikan satu tajuk moga-moga bermanfaat, iaitu tamadun dan kepimpinan Islam di alam Melayu. Hadirin hadirat sekalian, malam ini kita berkumpul untuk mengenang dan mengenal sejarah. Nabi SAW menyuruh kita supaya menghargai sejarah. Betul, menghargai sejarah. Tak lama lagi kita nak sambut Muharram. Ada satu peristiwa, kata Ibnu Abbas, qadiman Nabi SAW al-Madinata fara'al yahuda tasumu yawma Ashura. Nabi, kata Ibnu Abbas, ketika mula-mula sampai ke Madinah masa hijrah, Nabi tengok orang Yahudi puasa pada 10 Muharram. Lantas Nabi pun bertanya, apa hal engkau semua berpuasa? Budak-budak aku, sahabat-sahabat semua tak puasa, apa hal engkau puasa? Ma'adha. Apa dijawab oleh orang-orang Yahudi? Hadha yaumun salih, hadha yaumun najjallahu bani Israel min aduwihim fasamahu Musa. Apa itu? Kata mereka, hari ini kami merupakan hari yang hebat, hari yang bagus bagi kami. Yaumus salih, hari yang bagus, yang baik. Apa sebab?
kerana kami mengenang hari inilah Allah Ta'ala pernah menolong Bani Israel ketika diganggu gugat oleh musuh-musuh kami dulu, nenek moyang kami. Dan Nabi Musa pun berpuasa pada hari ini. Apa jawab Nabi kita? Fa ana ahaqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bisiyami. Bila Nabi dengar cerita ini, kata Nabi, aku dengan kau, aku lagi berhak dengan Nabi Musa. Maka mulai hari ini semua sahabat kita puasalah pada 10 Muharram. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim. Dia orang Yahudi dulu, sampai sekarang lah, mereka sambut satu perayaan dia panggil Passover. Pesah, hari Pesah. Oh ya, ya. Sehari sebelum Passover, 14 hari bulan Nisan, Yahudi akan buat satu amalan dia panggil Ta'anid bi Kharat ataupun Ta'anid bi Kharim. Mereka akan puasa sehari. Peristiwa Passover ini ada direkodkan di dalam buku-buku suci Yahudi, antaranya Exodus ya. Dan mereka berpuasa untuk bersyukur atas kejayaan selepas dibebaskan daripada jadi hamba abdi di Mesir selama 210 tahun. Dan peristiwa ini direkodkan secara eksplisit dalam Quran. Allah turunkan wabak yang mana akhirnya mereka pindah ke Kanaan, yang mana wabak itu dipanggil Makot Mizrayim, wabak Mesir. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-A'raf ayat 133, fa arsalna alaihimut tufan wal jarad wal qummal wat tafadi' wad dama ayatin mufassalat, sampai habis ayat. Dan kami menghantarkan kepada orang-orang Mesir taufan, belalang, kutu, katak, darah, macam-macam bala diturunkan. Dan akhirnya musuh-musuh Bani Israel surrender. Jadi Nabi ketika tahu bahawa orang Yahudi puasa kerana mengenang sejarah, Nabi kata, ini bagus, kami pun akan puasa juga. Artinya Nabi sangat menghargai sejarah. Betul. Nabi tetap kenang sejarah walaupun jarak antara dia dengan Nabi Musa ribuan tahun. Ya, berapa ribu? Nabi Musa, tuan-tuan, jangan Nabi Musa, Nabi Adam dengan Nabi Nuh jaraknya 1200 tahun. Jarak antara Nabi Nuh sampai Nabi Ibrahim 2240 tahun. Jarak antara Ibrahim dengan Nabi Musa 900 tahun. Zaman Musa sampai Nabi Isa 1900 tahun. Antara Nabi Isa sampai Nabi kita 620 tahun. Walaupun ribu-riban jumlah tahunnya, tetap Nabi suruh kenang sejarah. Maka apatah lagi kalau kita sejarah baru 60 tahun, 65 tahun, 70 tahun, 71 tahun, lagilah kena kenang lagi. Ya, betul. Ayo hadirin hadirat, kita belajar dari sejarah, belajar dari warisan. Alam Melayu itu sendiri luas dan kaya dengan sejarah. Betul. Mana duduknya alam Melayu ini? Ini banyak perbahasan para akademik. Kata Profesor Dr. Nik Hassan Suhaimi, ini seorang ahli arkeologi. Dia kata alam Melayu ini bermula daripada Madagaskar sampai ke tanah Melayu, membawa sampai ke Papua New Guinea, Australia, New Zealand, Kepulauan Pasifik, sampailah ke Taiwan. Dan ini dia seorang ahli arkeologi. Masuk Melayu Australia. Ada seorang sarjana barat namanya Russell Wallace, Alfred Russell Wallace. Dia mengatakan alam Melayu ini meliputi tanah Melayu sampai ke Tanah Serim. Tanah Serim ini di Burma, bawa sampai ke Kepulauan Nicobar di Laut Andaman di bawah India sekarang. Sampailah ke Filipina, Kepulauan Solomon, sampailah Papua New Guinea. Begitu luas sekali. Luas banget. Sehingga kan ada seorang ahli falsafah Greek namanya Ptolemy. Dia lukis peta kuno, dia letakkan kepulauan-kepulauan Melayu ni ataupun Malay Archipelago di dalam petanya dan ditulis namanya Golden Chersonese. Dia panggil Semenanjung Emas. Ya, zaman itu ya aku ngerti itu guys, aku pernah lihat itu Ptolemy itu yang dia buat peta kuno tuh yang ditulis namanya Golden itu tuh, pernah lihat aku itu, memang bener ada tuh Ptolemy guys, tulis itu gede banget dulu Melayu itu ternyata ya. Bahasa Melayu menjadi lingua franca, bahasa perdagangan orang-orang yang singgah di alam Melayu. Sebab itu alam Melayu dia bukan alam yang baru wujud.
dia ada memiliki kerajaan-kerajaan tua. Betul. Alam Melayu ni bukan setakat Kesultanan Melayu Melaka saja. Bahkan banyak betul. Ini kita tak campur kerajaan-kerajaan di Borneo, Santubong, Samarahan Sadong, Kalaka, Saribas, Malano, itu tak campur. Banyak. Kalau nak campur begitu banyak. Dulu Muzium Negara pernah buat pameran. Pameran tu nama pamerannya 12 kota yang hilang. Kota Melayu yang hilang. Funan, Chenla, Zenla, Angkor, Khmer, Dravati, Champa, Lakasuka, Kedah Tua, Sriwijaya, Mataram, Medang, Majapahit dan banyak lagi. Ada 12 kota. Dia kumpulkan, dia buat pameran. Kalau yang paling popular di kalangan kerajaan Melayu tua, pertama sekali kerajaan Funan. Funan di mana? Yang ini saya sebut kerajaan yang wujud sebelum Kesultanan Melayu Melaka lagi. Kita tak ceritalah Mat Kilau apa semua tu dah bawah-bawah sangat. Kilau. Alam Melayu memiliki kepimpinan turun-temurun yang begitu luar biasa. Kerajaan Funan dulu tuan-tuan, lokasinya sekarang di lembah Sungai Mekong. Ini abad pertama. Sungai Mekong. Pusat kerajaannya di Viadapura. Sekarang dipanggil Khmer, di Kemboja. Oh, Kamboja. Zaman itu dia sudah jadi empire sezaman dengan Empire Rom, Kushan dan dinasti Han. Kushan ini dinasti sekarang Han duduk itu negara-negara lama banget itu. Xinjiang, Tibet, Iya. Tajikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Stan, itu semua dinasti Kushan. Sebaya dengan kerajaan kita Funan ketika itu. Melayu. Oh, Melayu Funan itu ya. Dulu ya. Itu udah lama banget guys kalau dinasti Han itu guys. Kemudian wujud kerajaan Champa. Champa ni lokasinya di selatan dan di sebelah tengah Vietnam. Ni abad kedua. Okey. Pusat kerajaannya di Indrapura. Nama tempatnya Indrapura. Ada beberapa lah ibu negara yang popular Indrapura. Kemudian datang pula kerajaan Kedah Tua. Lokasinya di Sungai Mas dengan di Sungai Bujang. Ini abad kelima. Pusatnya di Pengkalan Bujang. Sampai sekarang masih ada lagi arkeologinya. Kemudian datang kerajaan Gangga Negara. Lokasi ini di bahagian barat tengah di tanah Melayu ini. Ini abad ke-6. Negara. Pusat kerajaannya di Pangkalan. Katanya di Broas, di Perak, apa semua itu. Kemudian datang pula kerajaan Sriwijaya. Sriwijaya tempat Sriwijaya guys. ini di Sumatera, di lembah di Sungai Musi di Sumatera. Sungai Musi ya, betul. Ini abad ke-7. Pusatnya di Palembang. Ya. Kemudian datang kerajaan Angkor. Angkor ni lembah Sungai Mekong. Angkor Wat. Ini abad ke-9. Kamboja. Pada abad ini, kerajaan Champa, Sriwijaya, Angkor, dia sezaman dengan kerajaan Abbasiyah. Sezaman dengan kerajaan Byzantine. Byzantine dinasti guys. Tang dan kerajaan Chola. Sezaman ketika itu. Ya. Kemudian datang kerajaan Mojopahit atau Majapahit. Lokasinya di Jawa Timur, abad ke-13. Pada abad ke-14, Champa, Angkor, Majapahit sudah sezaman dan setaraf dengan Empire Mongol, Turki Uthmaniyah dan Kesultanan Delhi. Lepas pada itu barulah munculnya kerajaan Melakanya, Aceh dan macam-macam lagi. Tua banget berarti ya. Timbul pertanyaan, Melayu ya. kenapa cerita kerajaan-kerajaan tua orang Melayu ini tidak popular? Itu. Jawapannya kerana ceritanya disorok oleh penjajah. Betul. Penjajah dia sorokkan segala cerita ini. Sejarah ya, betul. Antara kerja penjajah, bila jajah negara orang, dia padam sejarah. Betul. Dia tak nak bangsa yang dia jajah rasa hebat. Betul. Dia nak supaya kita rasa bodoh sampai mati. Dia tak nak bagi kita teragung-agung sejarah lampau. Iya betul guys, itu betul guys kata orang itu, sejarah itu ditulis oleh pemenang itu ya. Pemenangnya itu penjajah kalau tempat kita guys. Jadi penjajah itulah yang bikin sejarah dipadamkan semua tuh. Sejarah-sejarah asli kita tuh sudah banyak yang hilang, banyak yang dihapus, banyak yang disimpan gitu. Biar orang-orang Melayu tuh nggak tahu gitu sejarah asli mereka tuh seperti apa. Sebab itu dia datang pertama sekali diambil manuskrip, buku-buku. Betul. Tuan-tuan kalau nak baca buku sejarah pergi mana sekarang? Muzium Negara? Perpustakaan Negara? Jawapannya tidak. Kalau tuan-tuan nak tahu sejarah, tuan-tuan kena pergi British Library. Di mana? Di London. London ya. Tuan-tuan kena pergi Museum Topkapi di Istanbul. Tuan-tuan kena pergi Museum Leiden di Belanda. Tuan-tuan kena pergi ke Portugal. Kerana semua manuskrip, ribuan manuskrip kita, catatan-catatan kita, kanun bertulis,
sejarah Melayu, hatta hikayat Hang Tuah, surat menyurat daripada Sultan Melayu kepada pembesar luar, semua simpan di London. Nama-nama tok penghulu setiap mukim, berapa gaji mat kilau, berapa gaji tok gajah, semua disimpan di sana. Betul. Why? Dia tak nak kita tahu kita pandai mengurus dan mentadbir. Betul. Wah, habis guys. React. Memang betul kata Ustadz, ini memang kejam betul sejarah zaman sekarang ini. Memang ini guys ya, banyak yang dipalsukan gitu ya, banyak yang dihilangkan. Di Belanda tuh banyak betul sejarah-sejarah, arsip-arsip sejarah-sejarah Indonesia gitu kan ya. Ya itu tadi betul kata pepatah itu, sejarah itu ditulis oleh pemenang guys. Jadi sebenarnya kita tuh harusnya nggak terlalu percaya dengan textbook gitu ya, apa yang diajarkan di sekolah gitu. Sejarah-sejarah yang diajarkan di sekolah itu ya itu tulisan penjajah semua, itu warisan penjajah semua. Jadi sejarah yang asli itu ya banyak sekarang kan, yang misalnya ustadz-ustadz, ulama-ulama atau orang-orang yang meneliti tentang sejarah zaman dulu, malah banyak yang nggak percaya, dibilang hoax lah, apalah gimana lah ya. Padahal itu ada benarnya, ada buktinya gitu kan. Ya itu dia guys, sudah dicuci juga otak kita tuh sama sistem-sistem yang bekerja di dunia ini. Konspirasi lagi ujung-ujungnya ya. Tapi kita turut bersyukur lah ya, dan menghargai apa yang sudah dicapai oleh orang-orang zaman dulu gitu kan, orang-orang sebelum kita, menghargai kemerdekaan, menghargai negeri sendiri gitu guys ya. Apalagi bangsa Melayu gitu ya, kita harus bersyukur lah untuk semua ini ya guys ya. Ya semoga kita dapat mengambil pelajaran juga dari video ini guys, video ceramah Ustadz yang ini bagus juga ini guys. Dan kita nanti lihat lagi ya, tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz yang best-best dari Malaysia. Jadi stay tune terus di Indo React, dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Dan akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.